Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Sayyidina Muhammad Apa khabar sedang pendengar penonton yang dirahmati Allah sekalian Bersama dengan saya Da'i Hakim Juga panel jemputan kita pada pagi ini Iaitu Ustaz Muhammad Hafiz Hanifah Terima kasih kepada anda dan anda sedang menyaksikan Tanyalah Ustaz perbincangan tafsir dan Taranum dengan topik surah Fatir bermula ayat 27 hinggalah ayat 31 dan anda juga boleh menonton siaran hari ini secara HD di www.tonton.com.my. Baiklah kepada keluarga besar Tanyalah Ustaz. Barangkali mungkin kita boleh mengambil uh, senaskah al-Quran untuk dijadikan panduan dalam pembelajaran pada hari ini kerana kita nak lebih meneliti dan memahami perbincangan tafsir pada pagi ini bermula dengan ayat 27 hinggalah ayat 31 surah Fatir. Jadi tanpa buang masa, jom kita dengarkan dahulu mukaddimah ataupun bacaan daripada guru kita yang mulia Ustaz Hafiz. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الم تر ان الله انزل من السماء ما فأخرجنا به فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والانعام مختلف الوانه كذلك انما يخشى الله من عباده العلماء غفور إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله انه غفور شكور والذي اوحينا اليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه Inna Allah bi'ibadihi la khabirun basir. Sadaqallahu alazim. Terjemahannya: Tidakkah engkau melihat bahawa Allah menurunkan hujan dari langit lalu kami keluarkan dengan air hujan itu buah-buahan? yang berlain-lain jenis dan rupanya dan di antara gunung-ganang pula ada yang mempunyai jalur-jalur serta lorong-lorong putih dan merah yang berlain-lain warnanya tua dan muda dan ada juga yang hitam legam dan demikian pula di antara manusia dan binatang-binatang yang melata serta binatang-binatang ternak ada yang berlain-lain jenis dan warnanya Sebenarnya yang menaruh bimbang dan takut melanggar perintah Allah dari kalangan hamba-hambanya hanyalah orang yang berilmu. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa lagi Maha Pengampun. Sesungguhnya orang-orang yang selalu membaca kitab Allah dan tetap mendirikan sembahyang serta mendermakan dari apa yang kami kurniakan kepada mereka secara bersembunyi atau secara berterang-terang mereka dengan amalan yang demikian mengharapkan sejenis peniagaan yang tidak akan mengalami kerugian supaya Allah menyempurnakan pahala mereka dan menambahi mereka dari limpah kurnianya sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi sentiasa membalas dengan sebaik-baiknya akan orang-orang yang bersyukur kepadanya dan Al-Quran yang kami wahikan kepadamu, wahai Muhammad, ialah yang benar segala-galanya yang tetap mengesahkan kitab-kitab yang diturunkan sebelumnya. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui dengan sedalam-dalamnya akan keadaan sekalian hambanya lagi Maha melihat dan memerhatikan. Okay. Silakan Ustaz, kita mulakan tadabbur ayat yang pertama iaitu ayat yang ke-27. Baik, bismillah alhamdulillah Wassalatu wassalam ala Rasulillah amma ba'd. Terima kasih kepada Al Fadil Mereka. Ustaz Dai Hakim. Sambu -sambu, Nampak handsome kacak muka. Alhamdulillah. Nampak Terima Nampak kita sebaya. <laughs> Alhamdulillah. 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 Dan tidak lupa kepada para penonton hmm. tanyalah Ustaz pada pagi yang mulia ini mudah-mudahan di bawah rahmat Amin. dan berkat Allah Azza wa Jalla. Kita membicarakan surah Fatir. Betul. Kita tahu surah Fatir adalah satu surah yang bermaksud pencipta maknanya surah ini ingin memberitahu kepada kita betapa hebatnya sang pencipta sehingga kan di permulaan ayat dalam surah eh, Al-Fatihah Alhamdulillahi Rabbil segala puji bagi Allah kita mulakan dengan segala puji bagi Allah ya. Tuhan sekalian alam yang maha pemurah lagi maha penyayang yang mana ayat ini kalau kita eh, maklum bahawa ia adalah surah yang ke-35 yang ia mempunyai 45 ayat dan disebutkan sebab ayat Makkiyah surah Makkiyah yang diturunkan sebelum hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana ayat-ayat pada surah Fatir banyak memfokuskan kepada babul aqidah. Yeah. Menekankan uh, kekuatan iman dan takwa kepada Allah Azza wa Jalla yang mana sekiranya kita mempercayai melihat keindahan ciptaan Allah apakah perasaan kita apakah usaha kita yang kita perlu lakukan mm -mm. kita melihatnya baiklah kita berbalik kepada ayat yang kita bacakan tadi lima ayat yang kita nak bincangkan iaitu ayat ke-27 sehingga ayat yang ke-31 tadi ustaz hakim membacakan terjemahan daripada tafsir pimpinan ar-rahman satu terjemahan tafsir pimpinan yang cukup lama mm -hmm. di negara kita di bawah jakim yang tersusun yang mempunyai penerangan yang cukup jelas sebab terjemahan dalam Al-Quran ini kita tidak boleh terjemahkan secara harfiah hmm. directly yeah. tapi lebih kepada terjemah tarjamatu maanil qur'an. Hmm. yang kita terjemahkan tu sebenarnya makna al-Quran sebab kita ni bahasa Melayu ni Wujud dia tidak sampai Betul. untuk kita menterjemahkan direct ayat-ayat Quran. Sebab itu di seluruh negara mereka menyebutkan dengan tarjamatu maanil Quran. Hmm. Yang kita terjemahkan itulah makna daripada ayat-ayat al-Quran tu sendiri. Baik ayat yang pertama Allah Subhanahu taala mulakan ayat yang ke-30 ai eh, maaf ayat yang ke-27 Allah mulakan dengan perkataan alam tara. Yeah. Adakah tidak kamu melihat? Tapi dalam ayat ini kalau kita lihat tafsir Jalalain mm -mm. memberi satu maksud yang berbeza iaitu bukan saja kamu melihat tapi adakah kamu tidak mengetahui hmm. dengan ilmu pengetahuan banyak ayat-ayat Allah Ta'ala sebut alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil tapi ayat-ayat contoh ayat-ayat seperti ini hmm. dan banyak lagi yang dia memfokuskan kepada kita melihat yes. peristiwa tapi ayat ini di lebih dalam hmm. alam tara di sini adalah dengan ilmu Masya adakah Allah. kamu tidak mengetahui Mengetahui bahawa Allah Ta'ala yang mana beliau menurunkan daripada langit-langit itu adalah ma'a Iaitulah hujan-hujan hmm. Ini subhanallah tuan-tuan, apabila kita bicara ayat ini Kita dengar, kita hidup kat Mesir ni biasa Ustaz Kan? Senang dengan hujan. hujannya, selalu kan Betul. Tapi Ustaz Hakim waktu belajar dulu kat negara Arab, selalu ke hujan Ustaz Hakim hey, Janganlah juga Jadi time hujan tu macam mana perasaan orang-orang Arab waktu tu hmm. Seronok lah. Seronok lah kan. jumpa Semua keluar. Hmm. Saya tengok waktu kat Mesir tu, jadi apabila setahun sekali dua kali hmm. hujan, jadi orang-orang Arab, Arab ni akan keluar berlari-lari seronok menikmati hujan yang turun. Maknanya mereka mensyukuri nikmat Allah. Hmm. Tapi kita bila mendengar hujan ni Kita <laughs> macam tak ada perasaan. Uh, kita tak ada doa bahkan hmm. Nabi sesat mengajarkan doa, Allahumma hawalaina wa la alaina. Wala alaina. Yeah. Ya Allah jadikanlah hujan ini manfaat bagi kita dan tidak menjadi musibah pada kita. Hmm, hmm. Kita tahu bulan hujung-hujung uh, yeah. tahun ni kan dengan cabaran banjir <laughs> dan sebagainya. Baik. <laughs> Seterusnya Allah Taala menyambung uh, hmm. dengan firman-Nya fa hmm. akhrajna mukhtalifan alwanuha yang mana Allah Subhanahu wa taala keluarkan padanya buah-buahan dan yang bermacam-macam warnanya. Subhanallah. Kat sinilah menunjuk kehebatan Allah Taala. Hmm. Kalau kita tengok tafsir fa akhrajna, selalu orang akan berbahas. Selalu orang tanya saya ustaz, kenapa kami keluarkan sedangkan Allah yang keluarkan. Betul. Kenapa perlu menggunakan perkataan kami? Mm -mm. Sedangkan kata ganti diri yang terbaiklah kata ganti diri dia yakni Allah. Yeah. Dia yang Maha Esa. Jadi dalam al-Quran memang banyak ayat Quran kalau kita belajar tafsir mm -mm. bahawa ini disebutkan dengan iltifat. iaitu perpindahan daripada kata ganti diri yang ketiga mm -mm. kepada kata ganti diri yang pertama. Baik. Apabila ayat itu apabila kita baca akhrajna kami yang mengeluarkan mm -mm. ia berbeza mm. orang akan lebih mendengar mm. orang akan lebih fokus kepada topik perbincangan akan lebih memahami dan lebih masuk ustaz baik ha, dia Allah mengatakan jadi dia, dia, dia sama mm. dan sebagian ulama mengatakan nunul azamah yeah. nun ini sebagai uh, memuji Allah subhanahu taala mm -mm. sebab selalunya bila kita jumpa tok guru mm -mm. kan kita memberikan salam assalamualaikum Betul. kan kita memberikan dengan panggilan jamak mm -mm. banyak kan banyak itu sebenarnya menunjukkan kepada falukum ya insyaallah bukan kaifa haluka ya ustaz kaifa halukum kan hmm. jadi banyak lagi pembicaraan kita ustaz yang kita baik. sambung insyaallah nanti okey baik kita nak sambung tafsirannya selepas ini kita berehat seketika teruskan bersama dengan kami dalam tanya Lang ustaz biar tahu jalan Keliru Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam tayyalah ustaz. Biar tahu jangan keliru bersama dengan saya dan Ayah Hakim dan juga Ustaz Hafiz Halifa kita membicarakan surah Fatir bermula ayat 27 hinggalah ayat 31. Tadi kita tunda tafsiran dan tadabbur ayat 27 maka job kita sambung dengarkan pencerahan daripada Ustaz. Silakan. Alhamdulillah, terima kasih kepada al-Fadil Ustaz Da'i Hakim kepada tuan-tuan bakal-bakal penghuni syurga Allah Subhanahuwataala. Kita membicarakan surah Fatir, surah yang berkaitan tentang Tuhan kita Sang Pencipta Betul. yang luar biasa. Ayat 27-nya adalah bukti kekuasaan hmm. Allah SWT Allah. Allah menciptakan hujan, ustaz. Dia hmm. adalah menunjukkan pelik ulama tafsir bahas bagaimana kita ni di dunia sumbernya sama, air hujan yang sama, hmm. tanah yang sama tetapi disebutkan dengan samaratim mukhtalifan alwanu Uh, dengan pelbagai buah-buahan alwan ni bukan saja maksudnya warna mm -hmm. tapi dalam tafsir disebut dengan dengan ajnas tapi dengan jenis-jenis yang berbeza dia ada dua maksud mm -hmm. macam kita uh, ada kalau di tengah negara Arab dekat Syria tak mm ishlunak -hmm. apa kabar kamu yeah. apa warna kamu mm -hmm. juga bermaksud kabaran. Mm -hmm. jadi di sini maksudnya bukan saja warna yang berbeza mm -hmm. tetapi juga jenis yang berbeza yeah. Allah ustaz kalau kita pergi uh, pergi ke uh, apa ni Uh, Turki hmm. kita boleh tengok buah-buahan depan mata kita petik buah macam tu buah oren buah apple hmm. kan tapi di sini masya-Allah dengan tengok pelik orang Arab tengok pelik bau tak larat berduri-duri oh. tapi time kita makan ustad Allah warnanya merah eh warnanya kuning keemasan masya-Allah apa kita panggil dengan apa tu uh, durian musang king hmm. kan jadi luar biasa ulama' tafsir bahas macam mana dari sumber yang sama mm hmm daripada hujan yang sama daripada tanah yang sama mm -hmm. tetapi menghasilkan al-wanah al buah-buahan yang berbeza dengan ras mm -hmm. yang berbeza dan mempunyai kelebihan-kelebihan yang berbeza dan inilah kehebatan Allah Subhanahu wa taala bahkan ini adalah bukti ayat ini Apabila kita berbicara, berdialog dengan orang-orang etis mm -hmm. Mereka yang tidak mempunyai agama mm -hmm. Mereka mengatakan bumi ini tercipta dengan sendirinya mm -hmm. Sudah cukuplah kalau bumi ini tercipta sendiri yeah. Maknanya tiadanya Tuhan mm -hmm. kalau alasan mereka Cukuplah dengan ada satu atau dua buah Betul, Cukup right? untuk memberi kekanyangan mm -hmm. Tapi kenapa Allah Ta'ala memberikan pelbagai warna Pelbagai kehebatan sebab Allah Ta'ala menciptakan bumi ini mm -hmm. Dan buah-buahan dan tumbuh-tumbuhannya Dengan manfaat yang berbeza Beza -beza. ada yeah. maksud-maksudnya. Mm -hmm. Baik kita samu sikit lagi ustaz. Wa minal jibali judadun bidun wa humrun. Dan di sana juga Allah menciptakan gunung-gunung yang judad. Judad ni dalam tafsir uh, apa ni? Uh, Jalan lain disebutkan uh, Judetun uh, Maksudnya adalah uh, Disebutkan dengan jalan-jalan tariq uh, hmm. Jadi banyak jalan-jalan Jadi gunung ni dia ada Jalan-jalan lering-lering uh, Bukit dan sebagainya Yang warnanya birun berwarna putih Wahumrun berwarna merah Mukhtalifun alwanu Dan berbagai kala-kala yang berbeza-beza Wa gharabibu Dan juga pekat Gharabib ni maknanya Pekat-pekat yang sangat warna hitamnya yeah. Ini menunjukkan pada kita bahawa sama gunung Ganang ni Kenapa Allah Ta'ala nak ciptakan warna yang pelbagai mm -hmm. Bahkan Ustaz, ada satu cerita yang menarik Di China pada awal tahun 2000 mm. Belum pernah dalam sejarah sebelum ni Mereka menemui bahkan ditemui secara tidak sengaja yeah. Seorang pelancong seorang orang China berjalan Nampak di satu daerah di China Melihat ada satu pergunungan yang disebutkan dengan pergunungan yang Uh, berwarna-warni Rainbow kan hmm. apa Rainbow forest yeah. Macam itulah Maknanya pergunungan yang berwarna-warni Kita Masya pun Allah. tahu Dan ianya baru dalam 20 tahun yang lepas ni Mengukuhkan lagi Maknanya Al-Quran menjustifikasikan Sains hmm. Rupanya apabila dilihat Pelbagai warnanya Allah jadikan Bukan sekadar warna Tetapi tujuannya Hmm. sebab aluan waktu dimasuknya maksudnya, maksudnya ajnas dan apakah tujuan Allah taala rupanya warna yang ini mempunyai kalsium hmm. adanya zat besi yeah. adanya sulfur dan pelbagai-pelbagai yang dijadikan kajian saintifik pada gunung yang berada di di salah satu daerah di, di China mm -hmm. jadi subhanallah inilah menunjukkan pada kita kita perlu mensyukuri Ustaz Betul. nikmat nikmat Allah Subhanahu Taala. Masya-Allah. Jadi itu kelebihan gunung ganang bukit bukau yang Allah jadikan kepada kita. Baik Ustaz, kita nak meraikan soalan pertama pagi ini dari sahabat kita berkaitan ayat 27 iaitu Kak Ju Zabidi. Assalamualaikum Ustaz dan dai. Waalaikumsalam. Ayat 27, hujan adalah antara nikmat terbesar daripada Allah. Kenapa hujan boleh menyebabkan manusia beriman dan menjadi kufur kepada Allah? Yang kedua adakalanya hujan yang turun ke bumi boleh menyebabkan banjir. Adakah ini peringatan kepada manusia apabila tidak menjaga bumi daripada kerosakan yang dilakukan oleh tangan-tangan manusia? Mohon pencerahan ustaz. Terima kasih. Terima kasih juga kepada Kak Ju atas soalan. Alhamdulillah, terima kasih kepada Kak Ju dan juga Fadil Ustaz. Kita jawab yang pertama adalah hujat dan nikmat yang besar. Kita hmm. dah sentuh tadi benar. Betul. Walaupun daripada sumber yang sama, tetapi dia menghasilkan buah-buahan yang luar biasa. Tumbuh-tumbuhan yang luar biasa. Ini disebut juga dalam surah uh, mana? Uh, surah Thusabak. Ketika mana kaum Sabak mempunyai nikmat yang cukup besar. Hmm. Uh, kita tahu Allah laqad kana li sabak fi maskanikim ayah antara tanda kebesaran Allah Allah jadikan. Uh, Kota Sabah ini adalah tempat tinggal mereka tanda kesan yang besar. Masya Allah. Jannatan yang ayamini wa shimal. Dua kebun. Mm -hmm. Kebun ni maksudnya adalah penuh dengan buah-buahan dan tumbuh-tumbuhan berkait dengan tafsir kita hari ini. Ya. Yeah. Allah Ta'ala menyebutkan Jannatan yang ayamini wa shimal. Dua kebun yang cukup besar, kanan dan kirinya. Bukan ada dua, mm. tapi maksudnya yang luas, jannatan ayamin washimal kulu mir rizqi rabbikum washkurulah makanlah dari rezeki Tuhan kamu dan bersyukurlah hmm. al-imam al-qurtubi apabila membahas uh, ayat ini surah uh, apa ni surah as-saba ayat yang ke-15 hmm. mengatakan bahawa ayat ini menceritakan tentang kehebatan Allah taala dengan turunnya hujan hmm. sehingga mashhur dan kehebatan mm -mm. Kebun yang ada. Si so, kalau kita pergi kebun, kita akan petik buah-buahan. Betul. Dan kita akan petik pergi mm -mm. ke uh, Genting apa Cameron Highland ya <laughs> kan? kita yeah. pergi cabut uh, strawberry yeah. kan. Tapi di sini kita hanya bawa bakul, mm -mm. kita masuk dan kita keluar pintu masuk keluar, kita tengok-tengok Imam Pertubi kata penuh dah dengan buah-buahan. Masya-Allah. Maknanya punyalah lebatnya nikmat Allah berikan dengan rasanya yang mempunyai nikmat yang berbeza-beza mm -hmm. bahkan tidak ada binatang buas tidak ada serangga yang hidup nyamuk lalat pun tak ada Allah di kota Sabah ini tapi Allah suruh kita makan dan kita nikmatilah rezekinya mm -hmm. tapi dalam ayat yang ke-16 Sebab itu ayat yang ke soalan yang kedua adakah Allah turunkan menyebabkan banjir Peringatan yeah. manusia Allah memberikan peringatan dalam ayat yang ke-16 Fa'aradna, fa'aradu Allah subhanahu fa'aradu akhirnya mereka melanggar perintah Allah mereka hmm. kembali tidak bersyukur atas nikmat Allah akhirnya Allah taala menurunkan sailul harim yeah. Allah turunkan banjir yang besar yang mengakibatkan kebun mereka rosak hmm. dan menghasilkan buah-buahan yang masam yang elok dan sebagainya yeah. jadi maknanya Allah taala menarik nikmat dari yeah. nah, daripada kita sebab itulah kita kena banyak baca doa. Saya dah sebut tadi pada awal saya dah ulang balik ikut saya tuan-tuan. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hawaniina wala 'alayna. Allahumma hawalayna wala alayna ya allah jadikanlah hujan ini sebagai manfaat kepada kami Masya allah. dan tidak menjadi uh, keburukan atau banjir musibah ke atas kami hmm. sebab kalau kita lihat bah, banjir yang paling besar Allah subhanahu taala memakbulkan doa Nabi SAW hmm. ketika mana di satu kawasan eh, yang mana nama masjid itu Masjidul Ijabah hmm. di Madinah ada satu masjid Nabi doa tiga perkara hmm. dua makbul satu tidak makbul Luar biasa di tempat ini. Kalau pergi ke sana tuan-puan, lalu dan dengarlah kisah ini. Hmm. Kalau boleh singgahlah. Kan Dia tidak jauh daripada perkuburan Pakat. Ya. Yeah. Masjid ini dibina atas kisah yang yang hebat ini. Rasulullah berdoa supaya umatnya tidak ada yang mati dalam kemarau panjang seperti zaman-zaman Nabi tu dahulu berpuluh ber -ber bertahun-tahun. Hmm. Tak ada alhamdulillah. Yang kedua mati dalam keadaan bah, bah banjir seperti zaman Nabi Nuh sebab zaman Nabi Nuh itu disebutkan dalam tafsir Said Kutub hmm. setinggi gunung Judi. Allah. Gunung Judi ni dua tiga tempat yang di di dikatakan oleh oleh ahli geografi dan hmm. sebagai sejarawan semuanya adalah melebihi 4000 meter. Ah, Makna bah banjir ketika itu melebihi 4 kilometer dan sebahagian ulama adakah satu dunia ini habis tenggelam mm -mm. tapi mengikut pandangan yang kuat para ulama mengatakan tidak hampir 2/3 bumi wow. jadi maknanya Allah boleh turunkan azab cukup menakutkan tapi doa nabi dimakbulkan oleh Allah mm -mm. tidaklah berlaku sebegitu tetapi ada banjir-banjir tsunami di Aceh 2003 mm. ha, dalam 12 13 meter mm. mengakibatkan ratusan ribu dan mm. apabila berlakunya musibah Allah mm. dia tidak kenal siapa ustaz yeah. siapakah kita ini Suju. sama ada kita ini beriman atau kita kufur atau nima Allah mm. di celah-celah jenazah adanya imam masjid mm. tapi di sebelah mereka juga adanya penzina-penzina dalam ratusan ribu ni maka mm. Allah turunkan azab tidak mengiris siapa mm. baik ustaz kita nak teruskan dengan uh, apa ni ayat yang berikutnya iaitu yeah. ayat yang ke-28 sebab dia berkait direct. Betul. Sebab Allah Taala menjadikan kelebihan hujan yang manfaatnya bergunung-ganang mm -hmm. punya pelbagai maksud warna itu dengan dengan apa tadi dengan uh, sulfurnya dengan zat besinya Zing. dan sebagainya. Zingnya, ayat yang ke-28 wa minan nasi wad dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanu kadhalik begitu juga Allah jadikan mak, di kalangan manusia-manusia ini binatang-binatang dan haiwan-haiwan ternakan hmm. itu, dengan pelbagai warnanya, begitu juga jadi pelbagai warna hmm. ni kalau kita tengok, Allah Akbar, Betul. macam Ustaz apa, Jawa ke Ustaz? Melayu Ustaz Layu. <laughs> macam, saya, <laughs> macam saya Ustaz, ayah saya ni dia atuk daripada uh, Karalah, hmm. Karalah Yaman, campur yeah. lah, jadi ah, tak ada lesa, <laughs> tapi dia datang kahwin dengan nenek saya, orang banja. Baik. Jadi air lahir lah ayah saya, saya kahwin dengan mak orang Jawa. Hmm. Jadi saya ni Banjawa Jawa. bukan Jawa bukan. <laughs> Jadi muka ni, kalau tengok ayah saya muka ni ke dia muka Arab, Arab sikitlah. Jambang macam saya. Mm. Tapi poinnya kita ni berbeza kala. Yeah. Hmm, kalau kita ni ada coklat-coklat sikit kan. <laughs> kalau pergi ke Eropah warnanya lebih cerah, lebih putih. Ke Afrika warnanya gelap. Mm -mm. Nak menunjukkan kita mukhtalifun ni pelbagai warna yang tidak ada yang membezakan kita. Masya-Allah. Baru baru ni saya bawa. Uh, bawa jemaah haji lah mm -mm. dekat 200 orang juga mm -mm. travel di, berdaftar di bawah tabung haji lah mm -mm. cukup mengejutkan saya ustaz yeah. dalam keadaan arafah yang cukup panas yeah. dalam keadaan berwukuf terlalu lama Allah lebih 7 jam ustaz pengalaman saya dah banyak beberapa kali saya dunia haji mm -mm. pernah 4 jam 5 jam je wukuf pendek mm -mm. 20 tahun lepas ni mm -mm. kisah tapi sekarang ni 7 jam lebih 7 jam setengah terlalu lama dan panas lima 50 darjah Allahu akbar tapi subhanallah ketika mana manusia di sana tak kira siapa juga kita mm -hmm. apa juga pangkat kita tuan puan mm -hmm. apa juga warna kulit kita ni yeah yang membezakan kita adalah atqakum dan yang membezakan kita takwa hmm. semuanya berhadapan menghadap Allah Taala memohon keampunan mudah-mudahan walaupun dosa kita sebesar gunung ganang hmm. walaupun dosa kita sebanyak buih di lautan hmm. dalam tafsir dalam dalam hadis qusin yeah. walaupun dosa kita sebanyak butiran hujan yang turun hmm. nescaya Allah Taala akan ampunkan segala dosa-dosa kita insya-Allah yeah. dan ayat ini disambung ada kisah maksud sat, ada pemasukan. Boleh, maksud, silakan. Innaman yakhsha min ibadil ulama. Ini adalah kunci kepada perbincangan kita dalam mm -hmm. topik hari ini sebenarnya. Sesungguhnya yang takutkan Allah itu di kalangan hamba-hambanya adalah alim ulama. Allahu Mana Allah. al ulama warasatul anbiya. Mm -hmm. Ulama ini adalah pewaris para mm -hmm. nabi dan dan rasul. Jadi ulama ni jamak kepada alim ilmu lah ilmu orang alim orang yang berilmu mm -mm. ulama ni orang yang tinggi elmunya yeah. per ulama bahas panjang siapakah ulama ni mm -mm. kan ada kak ulama ni uh, apa uh, orang biasa pun boleh tidak mm. macam saya mungkin ustaz saya nampak kita ni jauh lah ustaz betul setuju sebab ulama ni dia cukup menjaga benda-benda syubah. Allah. Allah minum berdiri pun jaga ustaz. <laughs> nak pakai baju pun jaga. Betul. Kita ni baju belasah je kan. <laughs> pergi tempat tu kadang Allah anak-anak ajak pergi mandi. Kita pergi je. Hmm. Tapi ulama cukup menjaga. Allah. Benda-benda syubah sekecil-kecil perkara. Jadi yang takutkan Allah itu adalah di kalangan hambanya adalah, adalah ulama. Hmm. Allah Ta'ala menggunakan perkataan khasyiah takut mm -mm. sebab khashyah ni dia ada dua. Takut ni dalam dalam bahasa Arab dia ada khashyah dengan khauf. Mm. Khashyah ini dia lebih khusus berbanding khauf. Yeah. Khauf ni sesiapa boleh takut. Mm. Takut takut tengok ular, Betul. takut tengok apa? Uh, orang takut hantu lah kadang-kadang. <laughs> kan. Tapi takut di sini dia luar biasa. Mm -hmm. Takut di sini adalah bisa disebabkan ilmu. Allah akbar. Ulama tafsir menyebutkan takutnya kerana ilmu. Bukan semua orang yang mampu, dia takut itu kerana ilmu. Yeah. Dia melihat tanda kebesaran Allah dengan pelbagai warna-warna hmm. uh, buah-buahan, gunung ganang dengan hmm. pelbagai manusia, tumbuh-tumbuhan. Uh, apabila kita nak tengok sendiri apa kambing kambing tu pun pelbagai jenis kambing betul kibasnya baru-baru hmm. ni saya pun dah lupa dah ada dekat apa ni tujuh jenis kambing dekat waktu menguruskan korban dekat Allah. Mekah Allah. itu yang yang sedangnya yang besarnya pelbagai hmm -mm. siapa yang mampu sehingga takutkan Allah hmm. iaitu lah para alim ulama betul mereka ni mampu ke sampai satu tahap untuk takut kepada Allah dengan ilmu-ilmu mereka. Hmm. Sebab itu Allah tutup ayat ini. Inna Allah azizun ghafur. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu maha perkasa dalam kerajaannya. Yang Allah Ta'ala juga maha pengampun. Tuan Tuan-puan yang dirahmati Allah. Aziz ni al berkuasa. Yeah. Tapi ghafur ini pelik. Ah, baik Ustaz. Yeah. Kita nak dengarkan tentang kenyataan ataupun pencerahan tentang gofur tetapi kita melihat seketika teruskan bersama dengan kami dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru Kembali bersuara dalam Tanyalah Ustaz. Biar tahu jangan keliru. Terima kasih kepada anda yang masih lagi setia bersama dengan kami sehingga saat ini. Tadi kita tunda uh, tentang pencerahan berkaitan ghafur. Maka jom kita sambung dengarkan semula dari Ustaz. Silakan. Alhamdulillah. Terima kasih pada Ustaz Hakim. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kita masih membincangkan surah Fatir ayat yang ke-28. Inna Allah azizun ghafur. Sesungguhnya Allah. Allah itu Maha Perkasa dan Maha Pengampun. Kenapa Allah ta'ala menggamukkan Aziz dengan Ghafur? Mm -hmm. Ini luar biasa Ustaz Ini luar biasa tuan Puan sebab dia berkaitan dengan orang yang berilmu. Masya-Allah. Sebab Ghafur ini kita Allah Maha Pengampun. Mm -hmm. Tapi adakah Allah sekadar mengampunkan? Tidak. Tapi Allah sebenarnya dalam tafsir oleh Allah dan Tasi bin menyebutkan Allah SWT menutup aib-aib kita. Masya Allah. Contoh kalau kita pakai topi ni qalan mm -hmm. suah, mm -hmm. top kopiah ni dia hanya menutup. Yeah. Dia dia hanya menutup tetapi tidak dapat menahan, tidak dapat memelihara menjaga sepenuhnya. Mm -hmm. Berbeza dengan mikfar. Yeah. Mirfar ni topi perang sat. Mm. Topi perang ni kalau dia pukul mm. kau apa hatta mungkin ada kalis peluru wala dah. <laughs> Itu dipanggil mikfar dalam masa. yeah. Maknanya dia cukup terlindung melindungi. Mana Allah Subhanahu taala bukan saja Maha pengampun hmm. bahkan menghapuskan dosa-dosa kita. Allahu akbar. Al Apabila kita istighfar tu bukan sekadar kita talabul istighfar hmm. mohon keampunan. Astaghfirullahal azim. <Sessalam> Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa antubu ilaihi bukan saja kita mohon keampunan. Ya. Yeah. tapi Allah menutup aib-aib kita. Maaf tuan puan hari ini apabila kita tengok di media sosial. Mm. Beraninya manusia melakukan dosa terang-terangan. Bahkan mengisytiharkan dosa mereka di media-media sosial. Allah Taala memberi amaran pada mm -mm. kita. Bahkan Nabi s.a.w menyebutkan kalaulah kita melakukan dosa di waktu malam, mm -mm. Allah menutup aib kita. Sehinggalah keesokannya mm -mm. Dan ketika mana kita melakukan dosa di waktu pagi Allah menutup aib kita di waktu pagi Sehingga waktu belakang malam Allah, Allah. Tapi ketika mana kata Nabi SAW Salam, Salam. Kita berani membuka aib kita Maka Allah Ta'ala tidak akan menutup aib kita jadi ingatlah ayat ini Allah Subhanahu taala bukan saja sebab kenapa Allah gabungkan dengan aziz mm -mm. sebab Allah Taala mampu untuk mengambil tindakan pada kita. Yeah. Allah Taala mampu untuk mengambil apa ni memberikan azab atas dosa-dosa yang kita lakukan. Mm -mm. Tetapi kenapa Allah Taala menutup aib-aib kita tuan Puan yeah. Aib kita yang begitu banyak kalau kita nak buka aib kita dalam keadaan kita bersendirian. Mm. Apabila kita sendiri tuan Puan Allah sahaja yang tahu atas dosa-dosa kita lakukan di mana kita di hadapan Allah Taala Allah Taala masih menutup aib kita dan Allah Taala masih mempunyai kuasa tidak mengambil tindakan kepada kita atas dosa-dosa yang kita lakukan sebab itu ayat ini dikaitkan dengan ulama ustaz saya dikatakan ada soalan ustaz berkaitan ulama ustaz ya betul ada satu uh, soalan berkaitan dengan ulama dari sahabat kita bernama Izara ayuh kita lihat bersama Assalamualaikum Ustaz dan Da'i Waalaikumsalam Ayat 28 Di antara hamba-hamba Allah Yang takut kepadanya Hanyalah para ulama Apakah kita sebagai orang awam ini Yang takut kepada Allah Iaitu takwa kepada Allah Boleh disama erti para ulama Mohon perkongsian ilmu Terima kasih kepada Izarah atas soalan Alhamdulillah terima kasih pada Izarah Fadil Ustaz, tuan tuan-puan bakal-bakal penghuni syurga Allah Azza wa Jalla. Tadi saya bahas pada sebelum kita berhenti rehat tadi perbezaan khasyah dengan khauf. Mm, mm Khauf ini takut yang biasa. Betul. Takut kita takut dengan guru, <laughs> kita takut dengan dengan binatang buas yeah. kan. Tidak takut dengan lipas pun ada. <laughs> <laughs> ada orang takut. yang gelak kau <laughs> takut tu. <laughs> <laughs> takut geli dan sebagainya. Mm. Tapi Allah semata menggunakan perkataan khasyiah Masya Allah Takut ini disebabkan dengan ilmu Allah tuan-puan Mana mungkin sama ustaz mm -mm. Kita orang biasa dengan alim ulama yeah. Sebab alim ulama ni Mereka ni tidak, tidak tinggal melakukan Amal ibadah Allah hmm, Kalau kita lihat ramai para ulama di negara kita yang telah kembali ke rahmatullah. Betul. Mereka tidak tinggal solat malam. Allahakbar. Saya Si pernah pergi waktu waktu apa ni ziarah almarhum tuan gurunya aziz ustaz. Mm. Ketika tu bila pergi belajar kat sana mm. beberapa bulan sebelum ke Mesir Ya. Yeah. Jadi kecoh pagi tu apa? Apa yang uh, heboh ada orang jumpa dekat dekat tandas kan terkejut mm. macam jin ke apa. <laughs> oh takutlah semua orang mm. takut kita, kita pun terkejut pagi subuh tu. Ziarah ke Pulau Melaka. Rupa-rupanya Orang tu mengatakan terkejut melihat Tuan Guru sedang basuh tandas Allahakbar. Dia tanya pada Tuan Guru, Tuan Guru kenapa kamu minta besar jawatan besar, Kenapa hmm. ketua pada negeri kenapa perlu basuh tandas hmm. ni Apa jawapnya Tuan Puan Aku membasuh tandas ini kerana aku ingin membersihkan hati aku Allahakbar. Mencuci hati aku yeah. Kerana aku takut dalam masa sama aku lupa atas nikmat yang Allah berikan. Hmm. Inilah dia khasyiah. Allah. akbar. Ketakutan yang hanya ada pada alim ulama. Hmm. Sebab itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maaf kalau saya sentuh sikit ustaz. Hmm. Sebab di akhir zaman ini kalau kita tengok hadis Riwayat Imam Bukhari Muslim Allah sebutkan jelas, innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'u biqbdil ulama. Sesungguhnya Allah Subhanahu tidak menghapuskan ilmu pengetahuan itu dengan secara serentak hmm. tapi dengan cara Allah taala mematikan Ha? mewafatkan para alim ulama maka para alim ulama ni akan meninggal dunia hujung zaman ni lagi lah mm -hmm. itu cara Allah tarat ta tarik ilmu-ilmu mm -hmm. Dr. Yusuf Al-Qardawi rujukan besar kita Ustaz di mana-mana pun kita tengok kita akan merujuk kepada pandangan kita mm -hmm. pandangan Dr. Yusuf Al-Qardawi pandangan yang muktadil yeah. <coughs> yang berpertengahan yang agak-agak mudah diterima oleh pelbagai lapisan dunia mm. kita boleh tengok Dr. Uh, apa ni uh, para ulama di Palestin yang yeah. Syekh Yasin mm -hmm. yang kembali mati syahid di jalan Allah mereka ni ilmu yang cukup besar kan mm -hmm. dan ramai lagi kalau kita nak menyebutkan nama-nama ulama yang cukup besar bahkan ada seorang syekh seorang imam di Masjid Nabawi sebelum mm -hmm. ini ah ditanya apa hajat kau yang akhir mm -hmm. dia kata apa aku kalau boleh aku nak kembali jadi imam aku nak mati dalam keadaan aku masih menjadi imam di Masjid Nabawi mm -hmm. subhanallah ustaz syekh membaca sehari mengulang Quran lima juzuk Quran Masya Allah. walaupun dalam keadaan umurnya 60 tahun hmm. tapi kita bagaimana tuan puan hmm. sebab itu Allah Ta'ala akan tarik ilmu ini dengan cermatikan ulama yeah. sebab itulah tuan puan maaf saya sebut kalau mungkin kita berbeza pandangan hmm. mungkin kita berbeza sesuatu idea hmm. tetapi hormatilah bukan dengan ucapan dan kata-kata mengherdik yeah. sebab mereka ini adalah warasatul ambiya hmm. Mereka ini adalah pewaris para Nabi. Hmm. Kalau mereka sudah tiada siapa lagi yang kita nak duduk. Hmm. Sebab itulah hadirlah majlis-majlis ilmu. Hmm. Ia salah satunya online kita mungkin tak jumpa hmm. bersama. Kita melihat tanyalah Ustaz tapi kalau boleh datanglah ke masjid mendekati para asatizah as kita mm. mendekati para alim ulama kita kerana apabila kita berada di masjid Allah menurunkan sakinah mm. menurunkan ketenangan demi ketenangan kepada kita apa yang kita nak kat dunia ni ustaz yeah. hormatlah pada guru-guru kita mm. apabila ada satu isu berlaku ustaz mm. Allah kita boleh tengok media sosial Hmm. seperti ini kita tidak ada iman kadang-kadang membahas uh, mempersoalkan soal hukum hakam ni hmm. hukum hakam tentang bab perkara A perkara hmm. B hmm. dah dijelah hukum hakam ni pahit kita kena terima hukum yeah. AA, BB. Betul. B, B. You tak boleh nak kona kiri dan kanan kan. <laughs> hmm. Abi nak tanya siapa lagi? Inilah hebatnya dalam ayat yang ke-28 ini. Sebab itu Allah Taala mengambungkan innallaha azizun ghafur. Ustaz kita boleh sambung ke ayat berikutnya. Boleh. Kita Bersulakan. teruskan sikit ustaz. Hmm. Pada ayat yang ke-29. Ayat ini antara sifat-sifat orang yang berilmu. Yeah. Allah Taala menyebutkan innal ladzina yatluna kitaballah. Yatluna ini tala. Yeah. Ha? Pertama Allah Subhanahu menggunakan dengan fi'lul mudhari'. Fail mudari English ni kita panggil apa? Present tense. Present tense. Ha tu kita pun lama dah tinggal. <laughs> <Itu> <laughs> SPM dah lama tinggal ni. <coughs> present tense ni dia ada present tense continuous kan. Uh -huh. Dia oh, oh <laughs> ada ada. ada. <coughs> ha, continuous. Ah ha, saya pun dah lupa dah. Maknanya dia berterusan kan dia reading di maknanya dia membaca berterusan hmm. ayat ini menggunakan present tense kenapa Allah Taala menggunakan nak beritahu pada kita bacaan Quran contoh hmm -mm. bukan hanya dalam bulan Ramadan masyaallah tetapi ya teluna kitab Allah ini tala ni membacanya berterusan dalam tafsir tala ini ada dua maksud pertama qiraah iaitu baca yang keduanya taba' ah. tabaa ah ni maknanya kita mengikut mm -hmm. dalam kata lain saya boleh sebutkan uh, iaitu kita beramal. Yeah. Maknanya bukan hanya kita membaca Quran mm -hmm. tapi kita beramal. Dr. Yusuf Qardawi ketika membaca, membicarakan dalam kitabnya Kaifanat Ta'amul Al-Quran. Bagaimana kita bermuamalah, berinteraksi dengan Quran ada lima peringkat. Mm -hmm. Saya ringkaskan. Pertama, yeah. kita baca dan kita hafaz. Yang kita hafal, anak-anak tahfiz kita hafal, hmm. itu di peringkat yang pertama. Yeah. Selalu orang kutuk, hmm. apa lah pelajar tahfiz ni? <laughs> Yelah sebab saya pun uh, pengurusi yeah. tahfiz selangor, banyak jaga. Hmm. Ada kadang-kadang ustaz-ustaz kita, dia mungkin tak pernah hafal Quran ha -ha. saya. Saya nak minta profesor cuba <laughs> hafal Quran sikit kan. <laughs> ya, betapa betul. susah. Tapi dia orang kata, tak boleh tak hafal Quran tapi... Tak dabur langsung tak baca hmm. sebab tuan puan sebenarnya mereka ni baru di tingkat yang pertama yeah. baru baru level yang pertama hmm. mereka akan pergi ke level kedua Iaitulah level yang disebutkan dengan hmm. uh, Tafsirnya, mm. tadaburnya, yeah. dia berada di level yang kedua. Mm. Yang kita bincang hari ini, mm. kita baru di level yang kedua. Mm. Kita belum lagi bincang tiga perkara yang lebih tinggi. Allah Akbar. Tanyalah Ustaz, mm. Taranum ni mm -mm. baca, mm -mm. kita baca tilawah kita dan juga kita tadabur mm -hmm. hari ini tafsir dia masih di <coughs> di level yang kedua. Mm. Tapi level ketiga inilah yaklu di sini tabak makni kita beramal dengannya masyaallah mana kita mengamalkan isi kandungan Quran saya ringkaskan yang keempat kita menjadikan ayat Quran sebagai ruqyah hmm ustaz anak kita sakit betul kita bagi pendol saya pun sakit saya makan pendol juga hmm. ustaz <coughs> kan apa madunya eh tapi sebelum kita makan pedal... kita kena yakin dengan Al-Quran. Masya-Allah. Jadi apabila sakit kita letak tangan mm -mm. dekat kepala anak mm -mm. kan bacalah doa Bismillahirrahmanirrahim. Ya, yadur ma'asmi syai'un fil ardu la fis sama wa huwa Quran. Mm -mm. Ha? Saya teringat waktu ziarah uh, tahun lepas uh, mufti kerajaan uh, Brunei. Yeah. Dia kata ustaz apabila dia pergi kembali ke Malaysia ustaz ingatkanlah rakyat Malaysia mm. bahawa dunia yang sekarang ini zaman penyakit yang macam-macam. Mm -mm. Ni dah datang penyakit X pula betul kan? Bacalah doa ni. Mm. Disebutkan hadisnya yang saya sebutkan yeah. tadi. Sampai baca tiga kali pagi, dipelihara sampai ke petang. Yang baca tiga petang, dipelihara malam sehinggalah ke paginya. Mm -hmm. Bacalah. Yakin dengan ayat Quran dulu. Baca ayat, baca fatihah. kan. Tapi baca dalam jenis jangan laju macam <laughs> <laughs> macam kita nak pergi. Apa. Okay, tapi Betul. bacalah dengan adab, dengan tetik tajwid. Mm. Itu keempat. Okay. Yang, yang terakhir, kelima Ustaz, kita tunda. Cantik ah, Ustaz, Fandai, nak tahu. Ustaz. Teruskan mendengar bersama dengan kami dalam program Tanya Ustaz. Biar tahu jangan keliru, terlihat seketika kembali selepas ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan tertanya-tanya dan tertunggu-tunggu apakah perkara yang kelima, hak kita dengan Al-Quran. Jom kita sambung mendengarkannya daripada ustaz kita. Silakan. Alhamdulillah, terima kasih pada Ustaz Hakim, tuan-puan, bakal-bakal penghuni syurga Allah Azza wa Jalla. Yang baru bersama dengan kita, saya nak ringkaskan bahawa uh, Dr. Rasulullah Qadawi menyebutkan cara berinteraksi quran ada lima. Pertama, uh -uh. baca dan hafaz. Yeah. Kedua adalah kita... Uh, memahaminya dan juga mentadabur ayat Quran baca terjemahan tadabur yang ketika kita beramal dengan isi kandungan Quran mm -hmm. yang keempat menjadikan ayat-ayat Quran sebagai ruqyah yeah. yang kelima ni adalah yang paling tinggi tiad yang tinggi status menjadikan al-Quran sebagai dustur kehidupan kita mm. dustur di mana pegangan Hmm. pegangan hidup kita. Kalau negara itu menjadikan pegangan negara, Allah. rujukan utama sebuah negara, rujukan Allah. utama sebuah negeri. Itu hmm. kita memang percaya. Hmm. Tapi bagaimana terlaksana saja Itu kita serah kepada pemerintah. Hmm. Kita mohon hmm. pada Allah sebab hmm. kita tahu hukuman-hukuman ataupun pekapkan di sebahagian Quran ini dia adalah bersifat ilal akhir zaman. Hmm. Dia tidak Allahu akbar ustaz, ini semua cerita potong tangan ni zaman dulu tidak. Hmm. Dia adalah ilal akhir zaman yeah. tetapi bagaimana kita serahkan kepada pemerintah. Mm. Tetapi kita kena mempercayainya. Jangan kita menjawab, oh ini tidak relevan. Mm. Itu cukup bahaya. Yeah. Tapi kita berdoa pada Allah mudah-mudahan menjadi dustur pegang Amin. hidup kita. Uh, dan juga kepada negara kita. Baik Ustaz, kita... Uh, uh, kalau kita tengok tafsir ni sikit, Ustaz, ayat Boleh, yang ke-29. Uh, kalau kita sebut tadi, mereka yang membaca Quran. Uh, dan juga yang... Uh, mengikutnya mm -hmm. yakni beramal dengan isi kandungan itu itu yang pertama sifat. Yeah. Kedua aqamussalah mendirikan solat dan yang ketiga wa anfaqum mimma razaqnahum dan menginfakkan harta-hartanya di jalan Allah yeah. sirron wa alaniyah, iaitu sama ada dalam keadaan rahsia Maupun dalam keadaan terang-terangan yang mereka ini memohon kepada Allah sambil mengharapkan eh, tijaratan lan tabur iaitu perniagaan yang tidak merugikan. Mm. Allah Ustaz kalau kita tengok orang yang pergi haji yeah. selalu akan doa Mm -mm. Allahumma ja'al hajjana hajjam mabrura. Betul. Beri kami haji mabrur yeah. Wa sa'ayam mashkura mm -hmm. Wa dhambana dhamban maghfura Wa amalana amalan salihan makbula Wa tijaratan lantabu oh. Doa ni daripada ayat ni Mie, Ustaz Allah Tijaratan yang perniagaan yang tidak rugi mm -hmm. Mana macam mana perniagaan ni dia boleh tajih tak rugi Dia ada rahsia Ustaz Iaitulah dengan cara kita berinfak hmm. Bukan saja baca Quran Kita mendirikan solat yeah. Tapi kita berinfak Sama ada dalam keadaan rahsia Maupun terang-terangan mm. Maka insyaAllah kita mengharap pada Allah Ta'ala Allah Ta'ala berikan kita Iaitulah perniagaan yang tidak merugikan okay. Ustaz Baik, tadi kita bercakap tentang Perniagaan yang tidak rugi Maka ada satu soalan Ustaz yeah. Dari sahabat kita Mas Nida Johari Assalamualaikum Ustaz dan Da'i wa'alaikumussalam. Dalam ayat 29, apakah yang dimaksudkan dengan kami anugerahkan kepadanya dengan diam-diam dan terang-terangan. Mereka itu mengharapkan perdagangan yang tidak akan rugi. Terima kasih kepada Mas Nida atas soalan. Baik, terima kasih yang bertanya. Uh, kalau kita tengok ayat ini, sebenarnya menyebutkan wa'am mereka menginfakkan harta-harta mereka. Yeah. Ha? dengan keadaan sirong wa'alaniyah sirong kat di sini sir maknanya dia adalah dalam keadaan rahsia hmm. ha? wa'alaniyah maknanya terang terangan yeah. kalau kita tengok antara dua keadaan ini kedua-duanya dibolehkan dalam kita berinfak rahsia ini adalah sedekah yang paling terbaik Asya. kita tahu antara tujuh golongan yang berdapat naungan aras hmm. Allah tangan kanan memberi tangan kiri tidak tahu. Masya Allah. Allah bukan masuk dalam poket. <laughs> <laughs> kan? Bukan tu eh. <laughs> <laughs> bukan itu. Tapi maknanya tidak dihebohkan yeah. Saya, saya seronok bila kita kadang musim-musim bulan Ramadan mm. yang lepas kan. Bila kita tengok orang taja uh, iftar kan. Masya Allah. Hamba Allah, hamba Allah, hamba Allah, hamba Allah, hamba Allah. Tapi ada lah dua tiga orang bernama. Kan? ha, <laughs> jadi di situ kita takut. Mm. Keikhlasan. Sebab itu yang disebutkan dengan sir di sini. Alas sejauh mana dengan wa'alan ya? Dan sejauh mana keikhlasan kita. Boleh ke Ustaz kita bersedekah dalam keadaan terang-terangan? Boleh. Hmm. Kalau kita tengok apa yang berlaku di Palestin hari ini. Hmm. Oh, kita mengumpulkan dana terang-terangan, hmm. cerita. ini dah bagi yeah. berapa kan. Itu diharuskan dalam Islam. Bahkan kalau saya nak bawa satu kisah. Hmm. Dalam surah Anfal. Dia cerita perkara ini bahas panjang. Ulama tafsir bahas. Iaitulah hmm. tentang peperangan tabuk. Yeah. Peperangan tabuk ni tuan puan. Jarak dia dalam 700 km. Daripada Madinah. Jarak. Hmm. Al-Ula tu depan lagi. Kan? Hmm. Hmm kecung ular-ular <laughs> ni kan ya. <laughs> jauh lagi yeah. saya pernah sampai drive sendiri mm, Alhamdulillah dulu lah drive pergi nak, nak pergi ke situ mesti ada lesen nak pergi ke ular tu dulu buat sekarang dah turis yeah. dulu 20 tahun lepas kena pergi ke majlis perbandaran dia dapatkan surat kemudian nak masuk al ular tu mm. dulu ketat sekarang dia dah longgar yeah. dia jadi turis punya tempat yeah. jadi tuan-puan tahu orang-orang orang-orang yang berada di apa ni Rom nak serang Nabi SAW. Hmm. Kalau Nabi Bia datang hancur Madinah yeah. tapi Nabi menjur kota nak pergi. Tapi dalam peperangan tu harta modal perang tak ada. Hmm. Dan kebanyakan sahabat tak nak berperang. Hmm. Orang munafik dalam 20 orang mengasuh umat Islam jangan berperang. Hmm. Dan akhirnya ketika itu apa berlaku? Mereka tak nak pergi sebab buah-buah kurma hampir masak. Yeah. Tapi kalau mereka pergi balik berbulan-bulan. Hmm. Jadi rosak pergi apa dapat apa yeah. sampai pun harta berosot, betul jadi dalam keadaan itu apa yang berlaku ustaz luar biasa turunnya ayat infiru khifafan wa thiqala wajahidu bi amwalikum wa anfusikum -hmm. al ayah bergeraklah kamu lawanlah kamu dalam keadaan senang maupun susah mm -hmm. kita senang ke kita susah ke kita kena berusaha yeah. wajahidu dan berjihadlah dengan harta-harta kalian dan juga diri kalian mm -hmm. Kita hadir dengan majlis ilmu itu Diri kita mm -hmm. Tetapi tidak cukup Islam memerlukan Amualikum Betul Harta-harta kalian diperlukan Ustaz Ada masa kita? Boleh-boleh silakan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq Sayyidina Umar mm -hmm. mula Datang jumpa Nabi Bila Nabi sebut dalam khutbah Ayat ni. Dan ya. Sayyidina datang terus. Dia bagi separuh harta dia. Allah 3,000 dinar, Ustaz. Allah Akbar. 3,000 dinar ambil. 3,000 dinar, sekeping dinar, 4 gram lebih mm. emas. Maknanya cecah dekat 1,000 kita boleh kata kan. Satu dinar tu Malaysia mm. ni. Dulu lagi mahal. Yeah. Mau dekat juta-juta. Allah Akbar. Ada, aku aku bagi separuh ya, Rasulullah. Separuh mm. lagi aku bagi untuk keluarga aku. Mm. Baik. Datang pula Sayyidina Umar. Aku bagi semua hartanya 4,000 mm. ribu dinar. Tak Allah. ada yang tinggal, Tuan Puan. Rasulullah tanya, ada tak kau simpan harta untuk ahli keluarga mu? Ada mm. ya Rasulullah aku tinggalkan keluargaku Allah wa rasul. Allah, aku tinggalkan Allah dan rasul saja. Mm. Tak ada apa yang ditinggalkan yang tinggal. Sebab itu saya nak Bakar salah satunya manusia saja. yang yang boleh mengifatkan semua harta. Macam ustaz ada harta kereta banyak tu <tong> <contoh> ustaz. Kan <tong> bagilah sebahagian ustaz kan ke masjid ke mana kan tuan-tuan kita ni kepada ibu-ibu kat luar sana. Mm. Masih pegang harta tu masih kita yang tekan password tu ustaz kan kita yang tanda tangan keluar tu. <tong> mm. Kalau kita meninggal dunia Harta tu dapat kat siapa? Hmm. Suami anak-anak. Anak-anak mungkin joli lah. <laughs> dapat suami kau <kawin> yang baru, Ustaz. <laughs> ni contoh. Yeah. Kan? Ha. Nah, kalau isteri, suami meninggal, isteri mungkin dia joli beli barang. Apa? Kita hmm. tak tahu. Selagi kita pegang harta tu, kita kena bertindak. Betul. Bagi sebagian hmm. harta kita. Tapi poinnya, Sayyidina Osman pula kaya raya kan. Hmm. Kita bagi macam-macam seribu -macam, dinar, tiga yeah. ratus ikut unta. Tapi poinnya saya cerita ujung ni. Hmm. Ada sahabat yang bawa beberapa biji tamar. Ambilah hmm. Ambillah ya Rasulullah. Mudah-mudahan sahabat bergerak dalam perjalanan jauh Mereka ada kekuatan Tuan-tuan ada tak Nabi tolak? Tidak Sebab itu sirung wa niat ini Sama ada dalam keadaan mampu Kita mampu mm -mm. Ataupun kita tak mampu Kita kena keluarkan yeah. Walaupun sedikit yang ada pada kita mm -mm. Ustaz saya ini tidak berharta Ustaz mm. Kais pagi makan pagi Kais petang makan petang Tapi percayalah manaqasat min mal tidak yeah. akan berkurang nyawa disebabkan sedekah kita barulah kita boleh yarjuna mm. kita rojak mengharapkan kita bukan confirm dalam tafsir dia menyebutkan rojak di sini bukan maknanya kita confirm contohnya mm. kita buat ibadah confirm masuk syurga mm. orang mukmin ini kita berharap saja yeah. mudah-mudahan kita akan mendapat syurga Allah dalam hmm. ayat ini orang infak sebagainya akan mendapat perniagaan yang tidak merugikan yeah. insyaallah baik sebab itu hari ini dengan nikmat perlu kita syukuri jangan kita kufuri suami tertidur sampai berdengkur isteri terkejut lalu tersungku kalau orang tak pandai bersyukur kelak hidupnya tak banyak mujur jadi mudah-mudahan bila kita syukur Allah tambah lagi nikmat kepada amin, kita amin baik soalan seterusnya ustaz menarik juga untuk kita bincangkan bersama dari Syahirah Lia Muhammad. Assalamualaikum Ustaz Da'i dan semua. Waalaikumsalam. Sesungguhnya membaca Al-Quran, menunaikan solat dan berinfak sebahagian harta adalah perniagaan yang tidak akan rugi. Namun bagaimana untuk menjadikannya keuntungan di akhirat kelak? Kerana ramai yang membaca Al-Quran, solat dan sedekah tetapi muflis di akhirat. Apakah puncanya? Terima kasih terima kasih juga kepada Syahira Lia Muhammad atas soalan. Baik, terima kasih kepada puan yang bertanyakan soalan. Baik, apakah berkaitan muflis? Nabi seng sebut dalam hadis atadru namal muflis. Yeah. tahu tak kalian siapa dia orang muflis? Sebab jawab muflis yang tak ada harta. Hmm. Tapi Nabi mengatakan orang yang muflis di akhirat adalah mereka yang bawa hartanya tetapi mereka membawa pahala-pahalanya Nabi yeah. kata kerana banyaknya ujuran pahala-pahala mereka tapi pahala mereka ini diberikan kepada orang yang dipukulnya mm -hmm. orang yang difitnahnya orang yang dibunuhnya mm -hmm. orang yang dikutuk dan sebagainya yeah. jadi sebab itu pahala kita ni kita ni ada hablu minallah mm -hmm. hablu minannas hubungan dengan Allah hubungan dengan manusia bahkan para ulama menyebutkan syarat-syarat taubat mm. yang tiga tu tak cukup Yeah. kita berazam untuk tidak kembali, mm -mm. kemudian kita menyesal atas perbuatan kita kita memperbanyakkan amal kebaikan untuk menutup dosa-dosa kita, mm -mm. tapi ditambah dengan syarat yang keempat, yeah. oleh kesemua para ulama, antaranya mm -mm. Al-Imam An Al nawawi mm -mm. ketika membahas hadis tentang Babu Taubah dalam yeah. Dariyabus Saliki, mm -mm. cerita panjangnya tentang bunuh 100 orang mm -mm. Tu, ya? akhirnya boleh masuk syurga atau rahmat Allah, memasukkan syarat yang keempat, yaitulah redo daripada orang yang kita sakit. Allahu akbar. Benda ni besar. Tapi susah. Hari di tangan-tangan kita Betul. di media sosial ustaz. Kita nampak ayat tu cerita sikit je keluar tajuk macam tu. <laughs> <laughs> ustaz Hakim kahwin contoh orang Allah. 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 Dia punya ustaz ayat. Bukan oh, ustaz bukan Dai Hakim. ustaz kan lain Dai Hakim lain ustaz. Isri <laughs> tengok <Ustaz. laughs> oh, <yeah. laughs> oh tapi sebenarnya bukan itu yeah. sebenarnya ustaz menceritakan mm -hmm. tapi biasalah kadang-kadang yeah. ayat mula tajuk cerita Betul. kan dahsyat tapi orang tak baca cerita sebenar yang ada dalam berita tersebut mm -hmm. ini ini yang kita takut inilah muflis akhirat sebenar jadi pahala yang infak kita juta-juta mm. ringgit-ringgit yang kita infak semua itu kita bawa pahalanya di syurga nanti dia di akhirat maaf di akhirat nanti tapi pahala itu kita serahkan kepada orang lain Inilah yang menakutkan kita yang kita kena perbaiki ustaz. Yeah. Sebab kita takut kalau kita ada buat dosa dengan isteri kita kadang no. kan. Jadi minta maaf lah yeah. kadang apa kita salah kita kan. Hmm. Uh, kita kita lelaki ni dia ada ego. <laughs> <laughs> dia berasa yeah. saya ingat uh, guru kami Pak Abah apa ni Tok Abah hmm. Datuk Dr Faizal Khamsa hmm. selalu diingatkan baru ni baru jumpa beliau kami buat usrah hmm. sikit. Uh, beliau menyebut benda yang sama sebelum tidur maafkan semua orang. Allahu akbar. Apabila kita ada niat al-'afwu dalam mm -hmm. Islam ni al-'afwu ni dicukup besar. Sebab itu ketika mana mahkamah telah putuskan pam hukumannya hukuman mati. Mm. Kalau dalam sivil maknanya habis. Yeah. Tidak ada perbahasan dah tak boleh dah Rayuan ke apa dah mm habis-habis, -hmm. tak boleh dah. Yeah. Tapi dalam Islam dia ada al-af. Mm -hmm. Ketika mana kalau di Madinah Ustaz, Allahu Akbar, ni dululah hukuman. Mm -hmm. Waktu ada dulu, saya pernah melihat, menyaksikan. Penuh orang datang lepas main Jumat, diisytiharkan. Yeah. Penuh orang. Semua orang pergi, takut apa ni, yang nak apa ni ni. Mm. Diseret kan, di, di, kat kakinya kan. Diisytiharkan dosanya, apa salahnya pun dia membunuh. Tapi ketika mana apa, bunuh tu macam sengaja tak sengaja lah dia kata ya. bukan sengaja bawa kereta tapi hukuman tu ialah darah dengan darah ya. tapi ketika mana nak berlaku menjerit ada seorang perempuan kif kif berhenti Allah Akbar. aku adalah ibu kepada si mati Masya Allah aku ampunkan segala dosa pesalah ini hmm. Allah subhanahu wa ta'ala memberi peluang lagi sekali ustaz kepada pesalah tu yang mungkin mati di dunia hmm. dunia dia dapat dah tapi Allah bagi peluang itu hebatnya Islam. Betul. Indahnya Islam, tuan-puan. Apabila ada ala afu. Sebab itu kita nak elakkan muflis akhirat, Ustaz. InsyaAllah. Okey, baik. Jadi, kepada kita hari ini yang ada kesalahan dan kesilapan sama manusia, pergi minta maaf segera. Mudah-mudahan Allah ampunkan dosa kita. Baik, bagi anda yang terlepas info atau siaran dari awal, kecap semula di aplikasi Tonton dengan muat turun dan langgan sekarang. Jumpa selepas ini di TV9, tanyalah ustaz, biar tahu jangan keliru. Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam Tanyalah -tanya, ustaz biar tahu jangan keliru bagi anda yang mungkin baru bersama dengan kami kita sedang membicarakan surah fatir bermula ayat 27 hingga ayat 31 bersama dengan panel jemputan kita ustaz Hafiz Hanifah baik kita nak terus mengambil soalan untuk ayat yang ke-29 dari sahabat kita Intan Assalamualaikum Ustaz, da'i dan warga tanyalah Ustaz. Waalaikumsalam. Ayat ini ada menyebut tentang menginfakkan sebahagian kuniaan rezeki. Bagi para peniaga, adakah ini yang dinamakan sebagai menjadikan Allah sebagai rakan kongsi? Yakni sentiasa peruntukkan sebahagian hasil niaga sebagai infak atau zakat sebagai tanda syukur. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Intan atas soalan. Alhamdulillah, terima kasih kepada Puan Intan yang bertanya kepada Fadil Ustaz Tuan Puan bakal-bakal penghuni syurga Allah Azza wa Jalla. Amin. Ini cukup besar apabila kita sebut uh, berkaitan soalan rakan kongsi. Hmm. Ini memang janji Allah Taala. Yeah. Di, di di apabila kita nak masuk syurga kan Tuan Puan, adanya thamaniatu abwab. Betul. Ada lapan pintu Ustaz. Dan salah satu pintu itu babus sedekah. Masya-Allah. Jadi Pintu sedekah ni kita boleh kejar. Mm -hmm. Sebab kita tak tahu pintu mana ni amalan mana yang melayakkan kita. Yeah. Kita bukan seperti nak Abu Bakar Siddi yang menginfak semua harta oh. tak ada tinggal. Maknanya kalau semua harta bukan telefon je Ustaz, rumah, kereta mm. semua dibagi. Allahuakbar. Subhanallah. Sebab itu kalau kita pergi ke pejabat tanah mm -hmm. di sana di Mekah Madinah, kita masih boleh melihat geran-geran tanah yang tertulis wakaf. Uthman bin Affan. Masya-Allah. Waqaf Abi Bakar As-Siddiq. Masya-Allah. Bahkan baru ni haji nak ke Madinah tuan-tuan. Mm. Ya uh, ustaz saya kejut jumaat saya. Mm. Tengok belakang dan tengok tu kenapa pun nak Nampak ada hotel ni. Hotel ni baru 2 dua, dua tahun lebih ni. Mm. Kenapa? Cuba tengok jenama apa nama hotel tu. Mm. Funduk Waqaf Osman bin Affan. Masya Allah. Hotel itu namanya. Nama hotel itu Hotel Waqaf Sayyidina Osman bin Affan. Hmm. Macam mana tuan-puan harta Sayyidina Osman yang begitu lama hmm masih mampu membeli sebuah membina sebuah hotel yang diwakafkan Subhanallah, ini cukup hebat, kita pergi pada rumah Sayyidina Abu Bakar Al-Siddiq, mm -hmm. di Hilton mm -hmm. itu wakaf tanah daripada Sayyidina Abu Bakar Al-Siddiq, yang masih tertulis nama-namanya, kita ni apa yang kita tinggalkan mm -hmm. apa yang ada, yang disebutkan Sadaqatun Jariyah yeah. sedekah yang mengalir tu, mm -hmm. kata Al-Imam An-Nawawi yang tepatnya adalah Wakaf. Jadi ada tak waqaf ni maknanya kita teng tengok je tu masjid tengah dibina. Ya. Yeah. Kita kejar. Betul. Kan? Macam ada saya tengah bantu satu masjid ni dekat apa ni dekat dekat uh, Gombongsong. Mm -mm. Allah Ustaz. Kat kat situ tak ada masjid Ustaz. Kampung Kundur Akbar. tu dah penduduk mun ramai. Mm -mm. Kan apa ni kita punya dia punya surah pun dah daif. Hmm. -mm. Allahu Akbar tapi Alhamdulillah apa, itu dia wakaf mm -hmm. selagi mana man sunnatan hasanatan yeah. siapa yang buat satu amal kebaikan falahu ajuruhah maka baginya pahala wa ajur man amila biha ila yaumil qiyamah dan pahalanya orang yang ikut dia kita share mm -hmm. tengok tengah bina majid mm -hmm. tengah buat maktafiz ni benda-benda yang kekal ni sebab ada kita belanja orang makan betul ha, itu dipanggil one off mm -hmm. dia tidak sama sebab itu apabila kita sebut tentang mm -hmm. apa ni Infak dan zakat ini ya itu sebagai tanda syukur hmm. Imam Nawawi sebut sendiri tanda syukur itu ada tiga dengan bilisan dengan lidah kita bil bil amalil jawarah hmm. dengan amalan-amalan kita hmm. termasuklah dengan kita berzakat yeah. itu tanda syukur wa bil qalbi dan terakhir dengan hati kita hmm. begitu Tuan tuan saya pernah ada waktu PKP lepas kawan saya di Arab lah yeah. dia Ustaz memang nak bankrupt lah hmm. dekat hotel kan hmm. tak jauh daripada Majid Nabawi kotenya jauh sikit jadi yeah. orang pun tak buat umrah pun tak ada orang tak ada yeah. dia bankrupt. Saya tanya apa yang kau buat. Kami apabila dalam keadaan macam ni, mm -hmm. kami ambil semua duit yang berbaki. Mm -hmm. Kami wakafkan dan infakkan semua di Allah. Masya-Allah. Wish macam mana keber apa ni keben, apa ni? Keberanian. Keberanian dan juga bergantungnya dia kepada Allah, Tawakannya pada Allah begitu tinggi. Mm -hmm. bagi, kami percaya, bila kami bagi bantu orang yang susah tengah pandemik ni. Allah akan ganti balik. Allah Ustaz. Alhamdulillah kau Ustaz. Mm. Kerajaan jadikan macam hotel transit mm -hmm. untuk sakit semua. Mm -hmm. Allah dia beli-beli beli-beli lagi hotel-hotel yang lain. Allah. Sebab dengan infak yang. Sebab itu yeah. kita jangan kedekut dengan harta yang kita punya. Ustaz, saya nak sambung boleh, Ustaz. sikit lagi Ustaz. <coughs> Sebab kalau kita tengok ayat uh, dalam ayat ini uh, bahawa tijaratan Lantabur tabur. Yeah. Perniagaan yang tidak merugikan mm. ini adalah perniagaan yang maknanya yang bukan fasidah. Ha, ada orang meniaga <laughs> yeah. ha, Tetapi adanya gharar Allah Gharar Allah. ni adalah ketidakpastian mm -mm. Banyak sekarang Banyak spok, Apa ni Kedai-kedai uh, mm -mm. Mula jualan Tak berapa bagus lah, kan? Sebab semua orang Mula berpindah dengan Perniagaan online Betul i dagang ni memang memang bagus senang mm -mm. duduk kat rumah yeah. kan lagi kalau rumah menengoknya ustaz <laughs> <laughs> selalu lah nak kena approve approve jadi <laughs> <laughs> baru <-tiba> keluar eh setiap <laughs> tiba keluar a approve kan? <laughs> sebab dia memang mudah mm -mm. tapi kadang-kadang tu gambar macam ni sekali sampai tak benar mm ini peniagaan yang fasida si betul peniagaan yang adanya ghar ada penipuan benda ni Huy, kita nak mengadap depan Allah nanti besar tuan-tuan ah, Kita nak mengadap Mungkin hari ini selamat Tapi nanti yeah. Biarlah kita berikan yang terbaik dan bersih hmm. Ayat yang seterusnya Ayat yang ke-30 hmm. Liwafiyahum ujurahum nah, Ini dia <coughs> Ini kelebihan dia hmm -mm. Allah Subhanahu Wa Taala menyempurnakan pada mereka pahala-pahala atas amalan mereka. Yeah. Maknanya orang yang infak tadi, maka Allah berikan ganjaran pahala mm -hmm. pada mereka. Orang yang baca Quran, maka digandakan bacaannya. Orang yang baca Quran sama ada senang, diberikan satu pahala. Mm -hmm. Orang yang baca Quran dalam keadaan Waya ya tata ta'fa ta ta ali syak, tergagap-gagap mm -hmm. bacanya. Ada waktu oh, yeah. Allah waktu PKP Ustaz kita tengok semua orang nak baca Quran. Hmm. Rasa macam nak PKP balik. Eh, jangan <laughs> <astar>. eh. <laughs> Tapi kita boleh lihat, yeah. Hikmah daripada PKP ni. Mm -hmm. Manusia kembali kepada Allah itu cukup Betul? besar. Mm -mm. Oh, yang tak pernah jadi imam pun. Allahu Akbar. Allah Akbar Ustaz. Tiga muka tu baca. <laughs> Tiga <Tinggi> muka. <laughs> Allahu Akbar. Luar biasa. Mm -hmm. Bukan saja Imam Taraweh. Imam Fardu Ayah-Ayah Allah. Kita gembira. Alhamdulillah. Uh, alhamdulillah. Tapi kadang tu lah. Surah Qul Allah Haq tu diulang tu je lah Ustaz. <laughs> Dia tak ada upgrade. Jadi kita nak upgrade. Mm -hmm. Sebab. Liwafiyahum ujurahum. Pahala-pahala ni diberikan oleh Allah Ta'ala ni. Atas amalan-amalan kita. Yeah. begitu banyak gandaan wa yazidahu min dan Allah menambah kepada mereka atas kurnianya. Subhanallah innahu ghafurun syakur. Sungguh Allah Taala itu Maha Pengampun dan juga Maha Mensyukuri. Mensyukuri atas perbuatan-perbuatan kita, maka Masya Allah Taala gandakan dengan amalan-amalan yang baik dan lebih besar atas uh, pahala, uh, ibadah yang kita lakukan InsyaAllah. Hmm. Baik. Dari Jerman menuju Belanda, habis jelajah satu dunia. Apa tanda orang bahagia, selalu bersyukur apa yang ada. Bila kita bercakap tentang ayat 30 yang sedang kita bahaskan ini, Ustaz dan penonton, ada satu soalan dari sahabat kita, Rubi Abu Bakar Rubi. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam. Bagaimana kita nak menjadi orang yang mensyukuri atas kurniaan nikmat, pahala atau rezeki yang Allah berikan kepada kita sebagai hamba-Nya dan mencontohi saudara seislam kita di bumi Palestin. Mohon pencerahan ustaz. Terima kasih Hashtag, #biartahu jangan keliru. Baik alhamdulillah terima kasih pada Encik Ruby, al-Fadhil Ustaz tuan-puan bakal-bakal penghuni syurga Allah azza Jalla. Ada seorang artis, aktivis ni Ustaz, negara hmm. kita. Dia hmm. pernah ke Falun... Saya belum ada rezeki lagi Ustaz. Ada <tuh> kata nak buat rakaman, tiba-tiba tertunda. Hmm. Nak pergi dah, jadi tak jadi lagi. Yeah. Ni kalau ikut ni bulan 2 nak pergi ni. Masya Allah. Dah ready semua, ada tiga bas, yeah. semua dah dah... Yeah. Tapi melihat keadaan yang Betul. berlaku ni pun agak... agak semua dah agak, yelah, hmm. tidak, t tidak besar jiwanya hmm. berbanding mereka. Poinnya bila dia, dia ke Gaza, seorang aktivis ni, hmm. negara kita waktu tu mereka tengah makan ramai mm -hmm. dah beberapa aktiviti yeah. artis Malaysia kita ustaz-ustaz itu. Hmm. Apabila tengah makan, tiba-tiba dalam uh, 100 meter mm -hmm. ada letupan depan mereka. Allahu akbar. Dekat sana ustaz 100 betul. meter, hmm. 150. Dekat letupan dan dalam keadaan ketakutan semua berlari. Orang Palestin pun ada di situ, mm. semua berlari. Tapi poin yang, nak, yang yang saya terkejut dan saya cukup terkasimah habis semua berlari ni sampai di tempat yang apa ni tempat uh, selamat. Mm -mm. Semua dalam ketakutan ni, terutama orang Malaysia. ni, mm. Semua saling melihat antara mereka. Mm -mm. Apa yang dia mereka lihat? Rupanya di tangan-tangan orang Malaysia ni, aktiviti-aktiviti kita ni mm. kebanyakan tu masih lagi memegang pinggan makanan tu. Allah. Oh, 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 oh. Lepas, eh. dengar tengah ketakutan <laughs> tadi, berlari makan untuk <laughs> selamatkan makanan dibawa. Tapi Subhanallah, yeah. orang-orang Palestin ini Ustaz, ketika mana mereka tengah makan, apabila mm -hmm. mereka berlari, di tangan-tangan mereka adanya senjata. Masya Allah. Mereka sedang mempertahankan negeri dan negara mereka. Mm ketika negeri dan negara mereka dirobek hmm. itu tanah mereka sendiri yeah. daripada peta itu Palestin sehingga hari ini di dalam media sosial di dalam internet tidak terkeluar nama Palestin dalam peta dunia hmm. Allah nak cerita kita rakyat Malaysia ni Allah bersyukurlah ya yeah. Kita ni makan tu memang dahsyat Allah. dah ustaz kan? ha. Makan ni pagi makan saya. petang makan <laughs> malam agi itu poin dia. Yeah, yeah. Kan? kalau kita pergi kursus saya selalu ada kursus-kursus kan. Kursus-kursus kat hotel anjuran kerajaan mm. dan sebagainya. Jabatan agama. Memang standard makan memang enam kali. Enam <laughs> kali <laughs> makan. Dia tak boleh kurang. Dia, saya tanya pun Ustaz. saya pernah kami buat sendiri. Hmm. Uh, persatuan Tafiz buat sendiri. Hmm. Uh, ke hotel. <laughs> ya, bajet macam mana? Ustaz, Ustaz. Ustaz nak tiga kali makan ke? Empat kali makan. Harganya begini ke Ustaz? Oh, okay. Jadi ambil. Ambil enam kali Ustaz. Pagi makan, petang makan. Kita malu dengan Allah Ta'ala. Sebab yeah. itu. Bila kita kekanyangan ni. Kita nak syukur nikmat Allah ni susah. Betul. Kita mm -hmm. akan lebih rasa tamak, kita yeah. akan lebih sukar Nabi sallallahu alaihi wasallam Subhanallah makanya ustaz syamail Muhammadiyah sebutkan imam terima makanya sehari sekali saja Allahu akbar Allahu akbar malu gitu baik itu yang disebutkan imam terjid dada dan perut nabi ni tidak ada yang ke depan dari salah satunya hmm. kita tidak dada kita okey ustaz <laughs> Tapi bila mula turun ke bawah tu dia adalah nu, apa alunan sikit. Alunan. dia ada bergerakkan ke depan sikit kan. Yeah, yeah. Berbeza kita. Sebab Nabi SAW makan saya sekali. Tak kala tak pernah makan dua kali. Tak pernah. Nabi SAW pernah makan dua kali. Hmm. Tapi makan yang kali kedua itu tidak lebih dari tiga biji korma. Masya Allah. Tiga. Boleh start tiga biji korma. Boleh korma. Korma ayam. Korma, korma daging tu <laughs> <Masya> boleh. Masak korma. <laughs> Jadi subhanallah itulah dahsyatnya ha? manusia yang berada di bumi Palestin. Baik kita nak sambung ayat terakhir ayat 31. Tetapi kita nak beristighfar Seketika Teruskan bersama dengan kami Dalam Tanyalah Ustaz Biar tahu Jangan kembali Alhamdulillah pejam celik pejam celik kita sudah pun berada di blog terakhir tayangan Ustaz biar tahu jangan keliru mudah-mudahan apa yang telah dikongsikan oleh Al-Fadlul Ustaz dapat kita amalkan dalam kehidupan baik kita tadi uh, berhenti pada satu perkataan hujung ayat yang ke-30 iaitu Syakur mungkin ada sedikit pencerahan dipersilakan. Baik, uh, terima kasih kepada Fadil fadhil sas tuan-puan bakal-bakal penghuni syurga Allah azza wajalla. perkataan syakur syukur ini adalah kunci, uh, kunci kepada perbincangan kita hari ini. Mm -mm. Jadi apabila kita melihat hujan yang turun yeah. kan pelbagai nikmat yang kita dapat, rezeki yang kita dapat, mm -hmm. kita balas uh, kepada Allah subhanahu wa taala dengan alhamdulillah. Betul. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nusyur. Bangun aja pagi. <laughs> Jangan alhamdulillahillazi at'amana aja tahu. Ramai <laughs> oh, orang kita ni at'amana tu memang lancar. <laughs> yang alhamdulillah lain tu sukar. Jangan kita bangun pagi tuan-tuan, tahu-tahu handset dulu kita cari. Hmm. Kita bangun aja pagi, televisyen dulu kita cari. Hmm. Bangun aja pagi kita buka tiga ikatan yang ada, Iaitulah dengan kita syukur nikmat Allah hmm. Taala. Kita ambil wudu, kita baca doa, kita ambil wudu dan kemudian kita solat dua rakaat itu adalah antara tanda-tanda syukur dan kemuncak pada syukur itu adalah syukur bil qalb ha, syukur ya. dengan hati kita baik kita nak sambung last <coughs> ayat yang ke-31 ha, wallazi awhayna ilayka min alkitab kita dah bahas tadi bahawa ketika mana Allah Subhanahu wa taala memulakan dengan perkataan kami mm -hmm. sesungguhnya dan apa yang telah kami wahyukan kepadamu daripada alkitab kitab ini merujukkan al-Quranul Karim walaupun para ulama tafsir membahas bahawa adakah dimasukkan juga kitab-kitab samawiyah yang lepas hmm. ya jadi kedua dua jadi maknanya kalau yang maknanya kita zaman hari ini maknanya Quran itu sendirilah tapi yang dimasukkan juga ke, adalah kitab-kitab samawi yang lepas sebab hmm. al-Quran membenarkan kitab-kitab at-Taurah, Zabur dan Injil hmm. jadi bukan maknanya kitab Taurah, Injil, Zabur ini tidak ada yang yang terpelihara Betul. sudah berubah hmm. tetapi al-Quran tidak al-Quran inna anzalnahu uh, inna hmm. nahnu nazzalna wa inna lahu kami turunkan Quran dan kami yang meliharanya <coughs> ustaz saya uh, sebulan dua lepas hmm. saya kebetulan ada ada sukan taekwondo lah uh, dunia di <laughs> di Kazakhstan yeah. jadi kebetulan flight tu naik Uzbekistan flight hmm. saya transit tiga hari hmm. jadi saya ikutlah travel jalan-jalan sikit mm. dengan beberapa orang kawan-kawan. Jadi yang saya terkejut saya saya pergi satu muzium ni. Mm. Saya tak pernah tahu muzium tu ada tu dan saya sebenarnya yeah. sedang mencari mm -mm. di dunia ni di mana. Mm -mm. Setengah jam saya melihat di dalam kaca, mm. saya menitis air mata. Masya-Allah. Rupa-rupanya di situ di Tashkent, Uzbekistan terletaknya mushaf yang ditulis kitab asal al-Quran ditulis Sayyidina Uthman bin Affan. Masya-Allah. Berada di depan mata saya waktu tu. <coughs> kecil je mm -hmm. dia punya apa ni muzium mm -hmm. dan pelbagai muzium dunia. Al-Quran mm -hmm. uh, dunia ni cetakan dia termasuk Malaysia punya ada mm -hmm. di sana dan sekarang tengah bina satu muzium besar. Yeah. Saya berharap siap segera boleh kita tengok. Tapi apabila <coughs> saya tengok mushaf tu, mushaf yang besar sangat besar, besar mm -hmm. tebal mm -hmm. dan terlalu besar apabila nak buka tu macam tu. Yeah. <coughs> Sebab saya tak khusus bidang Quran mm. kita belajar detail tu Quran yang tak ada baris titik tu kita belajar mm. uh, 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 asalnya tanda syaddah sabdu tu berasal daripada huruf shin. dibuang ekor dan titiknya yeah. <coughs> bila kita tengok musaf tu tak ada titik dan baris Allah ini tulisan asal. Yeah. Rujukan utama dunia kini Quran kalau ada isu, mm -mm. boleh rujuk kepada mushaf itu masih ada. Allah memelihara Quran tersebut. Masya-Allah. Walaupun <coughs> kisah satu panjang ke sana ke sini mm -mm. lepas Iraq, uh, dibawa ke ke apa ni uh, Soviet Union kita mm. tahu Uzbek ni tapi alhamdulillah dipelihara. Mm -mm. Tapi akhirnya walaupun ditanggung bukan Islam. Yeah. Tapi akhirnya dibawa oleh seorang pemimpin Uzbek di Samarkandi, di dekat hmm. uh, apa ni di semadinya Imam Bukhari di sana hmm. dan akhirnya diletakkan di Tashkent <coughs> ibu ibu negara. <coughs> Jadi poinnya adalah <coughs> Allah menurunkan Quran ini untuk kita baca tadi tu sebab Quran di depan kita ni dah luar biasa ustaz. Betul. Bukan saja dah baris bertitik <coughs> tetapi ada yang color dah. Masya-Allah. Kehijinya. Betul. Bahkan ada lagi yang ada bunyi. Mm, mm Habis kita guna pen tekan, dia boleh nyanyi lagu Syekh ni. Masya Allah. Hafiz 30 juzuk. Masya Allah. <laughs> Sekarang ni nak tak nak aja kita baca Quran. Mm. Allah turunkan Quran ini, huwal haqqu musaddiqan lima baina yadeh. Ianya benar. Mm. Sebab itu kalau kita tengok tafsir, apa ni, ayat surah Baqarah mm. yang, yang pertama. Zalikal mm. kitabu la raibafih. Lam di sini kalau kita belajar kaedah nahau la an jins dia bukan calang-calang la selalu orang sebut nahi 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 kan jangan-jangan tidak tidak an jins ini lain pada yang lain la ilaha huruf serempat perkataan selepasnya dia nakirah mabni al fathah oh masuk kelas Arab dah mungkin orang awam tak faham je. tapi poinnya kita selalu baca la haula ويني ini, ini bukan main-main. Yeah. kuwata yang kita baca ni bukan sebarang ayat. Kalau mm -hmm. kita faham kaedah tata bahasa Arab, dia terlalu tinggi levelnya. Yeah. La ilaha illallah, tiada tuhan langsung kat dunia melainkan pengecualiannya Allah taala. Yeah. Ini antara yang hebat yang adanya pada ayat ini sehingga hmm. Allah menutup innallaha biibadihi laqabirun basir. Allah subhanahu taala ini yang mana terhadap hamba-hambanya Allah taala mengetahui dan maha melihat atas apa yang kita lakukan. Wallahu a'lam. Masya-Allah. Baik ustaz, saya tertarik dengan satu soalan yang ditanyakan oleh Al-Syad sahabat kita Assalamualaikum Ustaz dan Da'i wa'alaikumussalam Ayat 31, ayat yang terakhir pagi ini Bagaimana untuk mendapatkan Rehobo Allah bukan Rehobo manusia Yang mana kebanyakan orang Lebih utamakan pandangan manusia Berbanding pandangan Allah Kepada dirinya Mohon Ustaz perjelaskan Syukran Hashtag biar tahu Jangan keliru Subhanallah Terima kasih kepada yang bertanya soalan ini pedah so sebenarnya dia kena dekat kita betul. semua ni batang hidung Step semua pack. orang ni back ni adakah kita sanggup dalam keadaan kan hmm. hari ni apa ni apabila ulama kita menyebut benda ni haram Allahu akbar kan jelas dan benar kita kena elakkan mm -mm. tapi kita masih mengejar betul apa-apa program contohnya yang mempromosikan program-program tertentu yang kita kena berhati-hati kita menolak hmm. redha Allah nombor 2 hmm. yang penting aku ada Aku ada kepentingan pada perkara tersebut. Ini cukup baik. Kita pergi haji. Subhanallah. Hmm. Ada orang pergi haji Ustaz. Sebab dia memang benar-benar nak dapat haji tu. Tuan haji. Ahmad. <laughs> lain panggilnya. Tuan haji Fatimah. Lain macam namanya memanglah kita hormat panggil ya hmm. tapi kenapa ada yang sebab ustaz saya ni nak buka travel agent ha. saya nak jual barang-barang haji umrah jadi hmm. saya kena ada tuan haji, haji. puan hajar. Tidak, orang hmm. tak respect betul lah dia cakap tu tapi bukan itu matlamat kita betul tapi apabila kita mengejar redha manusia sebab hmm. manusia nak tengok kita lupa redha Allah taala Kan? sebab redha Allah Taala itu cukup besar yeah. yang mana kita perlu jaga dalam keadaan hukum hakam ni jangan di, di di apa dilepaskan mm. kita perlu pertahankan dalam apa juga keadaan. Yeah. Kita boleh tengok kita boleh tengok bagaimana para apa ni uh, mereka yang berada di bumi Palestin. Uh, mereka sanggup mempertahankan apa juga keadaan, mm. apa juga situasi sebab apa? Sebab mereka sudah mendapat redha Allah. Uh, viral baru-baru ni seorang isteri apa ni petugas mm. apa ni di di apa ni di hospital hospital mm -hmm. kan? mm. dia berlari Allah. Uh, suamiku telah syahid Masya Allah, Masya dalam Allah. keadaan bergembira <laughs> menangis dalam keadaan gembira mm. Allah suasana itu tidak dapat yeah. ditempatkan. sebab apa sebab mereka dah redha mereka telah mendapat redha Allah taala mm -hmm. tetapi belum lagi tahap kita yang kita ada kepentingan-kepentingan peribadi -kepentingan mm -hmm kita ada kepentingan-kepentingan dunia. Yeah. Sedangkan dunia ini yang Allah jelaskan dunia ini hmm. laibun walahun. Dunia ini adalah tipu daya dan permainan saja. Hmm. Benar wala tansana sibakamina dunia. Jangan kau lupa tentang nasib kau di dunia tapi yang kekal itu adalah khalidin fi adalah adalah syurga Allah taala akhirat kita ni sekejap je tak lama hmm, kita betul. berada berada di dunia wallahu alam baik alhamdulillah ustaz kita sudah berada di penghujung rancangan tanya ustaz TV3 sebagai uh, penutup dan kesimpulan pagi ini tiga perkara penting yang boleh kita bawa pulang dan amalkan dalam kehidupan Silakan. baik terima kasih kepada al fadil ustaz tuan, -Tuan puan bakal-bakal pengundi syurga pertama adalah kita kena memperbanyakkan syukur atas nikmat yang Allah berikan sebab nikmat yang Allah turunkan hujan khususnya yeah. kita perlu syukuri atas walaupun sumbernya yang sama mm. manfaatnya berbeza-beza pelbagai warna dan sebagainya mm. hatta manusia dijadikan pelbagai warna kulit sebab itu kita boleh tengok adanya pelbagai bangsa Betul. pelbagai bahasa tetapi yang membezakan kita adalah takwa Allah taala itu yang pertama kedua tuan-tuan dampingilah para asatizah, para alim ulama kita. Selagi kita sempat. Sebab dalam hadis yang saya bacakan tadi intizaan yantazi'u biqatl ulama. Allah Taala tarik cabut ilmu itu dengan mematikan ulama. Makin ramai para ulama tiada di dunia ini, maka ilmu sebenarnya sedang ditarik oleh Allah Subhanahu Taala. Kita tidak sempat mengadah kitab. Tuan-puan, ini adalah benda yang besar yang kita kena ambil peluang yeah. sebelum dan dan dalam masa yang sama jagalah mulut kita hormatilah mm -hmm. orang yang mempunyai ilmu pengetahuan khususnya dalam bab-bab mm -hmm. agama. Dan terakhir sekali Ustaz dalam perbincangan kita hari ini adalah adalah yatluna kitab Allah. Allah Taala tidak bukan talau yeah. dengan fiil madi mm -hmm. bacalah Quran. Tuan-tuan janganlah kita menghadap Allah Taala nanti dalam keadaan kita merangkap baca Quran. Mm -hmm. Jangan kita bertemu dengan Allah mati, tuan-puan, dalam keadaan kita tak pandai baca Quran. Belajarlah Quran sekarang, ibu ayah, adik-adik. Berusahalah. Saya jumpa ramai ustaz, jemaah-jemaah. boleh kita bawa jemaah umrah, Haji, kita tahu dia yang tak pandai baca Quran, ustaz. Dunia mana yang saya tak pernah pergi, ustaz. Tapi saya tak pandai baca Quran, ustaz. Saya bantu dia cuba Allah Tuan puan ini benda yang besar mudah-mudahan wahyu Allah taala yang kita baca kita tadabbur ini mudah-mudahan akan menjadi syafaat yeah. pendinding kita teman kita yeah. berada dalam kubur nanti insyaallah baik terima kasih sekali lagi kepada ustaz Hafiz yang sudi berkongsi dengan ilmu kita pada pagi ini dan juga kepada tuan-tuan puan-puan atas perhatian dan tontonan akhir kata Luka kaki disapu gamat Habis sapu terus menggelupu Hidup ini dipenuhi nikmat Jangan sampai menjadi kufur Saya Rakyat Hakim Senyum nampak gigi Ada rezeki I Jumpa lagi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh